Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat dessert. Apa manisan Boleh. untuk buka puasa, iaitu bubur butir nangka Kelantan. Kita perlukan tepung pulut, pegandum sedikit, kapur, garam, sedikit garam, santan, ni kapur, air dalam 300 ml, daun pandan, ni seh. Berwarna hijau, gula pasir dan juga halba. Kita mulakan tepung pulut, tepung gandum, sedikit garam, tak berwarna ni, berwarna apple. Tahu air kapur. Kita bantu. Tahu. Letak sedikit demi sedikit. Kita bentukkan dia macam ni.
Letak dalam air. Letak air dengan halba ya. Buat santan ya. Sedikit garam. Hei, Abah mana Abah?